同学们，今天我们来学习汉语拼音，请大家翻开课本36页。我们来读一读这个汉语拼音：烟、盐、眼、燕、烟、盐、眼、燕。这个全部读4次啊，4个音节. Baca 4 kali semuanya mengikut tanda yang berlainan sebutan dia. 边、扁、扁、变、偏、偏、偏、骗、面、棉、面、面、颠、点、点、电、天、甜、甜、天. Oke, kita tengok dua di, yang ini di dengan yang ini ti. Bila kamu sebut yang di eng, jangan ada lepaskan nafas Anda tuh. Kalau ada ti nih, sebutan ti, coba bila sebut kamu hembuskan nafas kuat-kuat. Begitu juga dengan yang bi, tidak ada angin keluar daripada mulut. Jangan hembuskan nafas angin kuat. Yang pi ini ada, bila kamu sebut ada angin keluar. Mari kita sambung. Nian, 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 nian. Lien, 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 lien. Jian, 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 jian. Qian, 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 qian. Begitu juga dengan J dan Q. Ini J tiada angin, Q ada angin bila kamu sebut. Kita teruskan. Xian, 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 xian. Mata kita sebut yen, yen. Mi kita sebut mien, mien. Zai jian, jian. Jika nak kamu baca ini berulang kali, pastikan Anda baca dengan sebutan yang betul. 4 sebutan ini ya, dengan tanda yang berlainan, maksudnya 4 bacaan sebutan. Semua ini ada 4 sebutan. Coba Anda baca berulang supaya Anda paham dan pandai. Selepas itu, jika nak kamu scankan kod QR ini dan ikut menyanyi. Ini ialah satu lagu. Dengar dan ikut menyanyi lagu ini. Selamat belajar.